Apakah hak minimum pemakaian tudung digariskan oleh Islam? Nabi tak khabarlah tudung ni kena begini, kena begini. Allah pun tak terangkan dengan jelas. Ya ayuhan Nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabi bihinna. Al-ayah. Hei Nabi, kau wajib suruh binimu, isterimu, anak perempuanmu, orang-orang perempuan yang beriman, yudnina alaihinna min jalabi bihinna, supaya mereka meletak jilbab atau mana tudung di atas kepala mereka itu. Lepas tu ulama' tafsir berbeza. Tudung tu turun kot mana? Macam-macam pandangan ulama' tafsir. Nah, kita balik pada basic, tak wajib bakar tudung, wajib tutup aurat. Nah, jadi senang kita nak bakar, mau nak panggil selendang ke, nak panggil jibak ke, nak panggil tudung ke, boleh. Nah, jangan sampai hilang dua syarat. Pertama, tutup aurat, jangan nampak warna kulit. Yang kedua, jangan musipakkan bentuk badan illa ma zahara minha. Manakan kita tak dapat nak elok seperti kepala bau. Kepala bau buat lagu mana pun nampak bekas kepala bau. Faham tak? Dah kerja pakai tudung nampak. Nampak juga dalam kepala bau ni. Eh? Maka ni illa ma zahara minha ma'ah pada syarak. Tapi dada kita, kita pakai baju ketat nampak bentuk buah dada. Haram. Wajib tutup dengan tudung. Biar labuh. Tapi baju kita langgar, tak nampak bentuk dada dah. Sunat pakai labuh juga sampai ke dada. Walaupun soft kita pakai yang tudung aurat kita. Iaitu tudung belahan baju, tudung tekak dan tudung rambut saja. Tudung yang kecil tidak haram dah, kerana baju dia besar tidak nampak bentuk dada. Tapi kalau baju dia nampak bentuk dada, wajib labuh kan, menudung daripada bawah dada. Soalan seterusnya.